Anu pun tiga, empat. Empat anu. Lima, enam, tujuh. Lapan, sembilan. Dah, sembilan. Sembilan ikur dah anu. Tireh, galur. Puluh, galur. Oh, nasanya datil. Nah. Ati nak jebak ati. Hello, jebak kan? Kan jebak gubak. Benar ke ente? Anak? Balik ke ilek. Oh, anu mau merucing home. Yo, anu mati. Sebelah ke yang ni. Cok ni niat, ha ni niat boleh. Oh, umat ni teman awan. Teman awan teh ni. Ya. Pihun nak tetap jelas lah sahaja ni.